اقرآن داتوك محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Muslimin muslimat ini dimulik Allah sekian Kita menyambung dalam surah Luqman ni Pada ayat ke-13 Bagi kalian yang memiliki tafsir yang kasih Terum buka pada jilid yang ke-7 Muka surat 274 A'udhu billahi minas syaitanir rajim Wa idha qala luqmanu libanihi Wahuwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah Inna syirka la zulmun azim Sadakallahul azim Dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya Di waktu dia memberi pelajaran kepadanya Wahai anakku Janganlah engkau mempersekutukan Allah Sungguhnya mempersekutukan Allah adalah benar-benar kezaliman yang besar. Jadi Allah mengkhabarkan kepada kita tentang wasiat Luqman ni kepada puteranya iaitu Luqman bin Angka bin Sadun. Nama puteranya adalah Saran mengikut satu pendapat yang dibawakan oleh Imam Al Suhaili. Jadi Allah telah menyebutnya dengan sebaik-baik sebutan dan juga diberikan kepadanya hikmah. Jadi Luqman memberikan wasiat kepada puteranya yang merupakan orang yang paling dikasih, yang paling dicintainya dan inilah hakikat dianugerahkan dia dengan satu yang utama. Untuk itu, pertama diwasiat supaya beribadah kepada Allah yang Maha Esa dan tidak menjadi kasutu sekutu baginya. Jadi mengikut para ulama tafsir inilah nama kepada Luqman iaitu An'am ataupun Ashkam seperti disebut dalam tafsir Kashaf contohnya. Kalau kita lihat perkataan wahwa ya'idhuhu, mau'idhah ni bererti mengingatkan kebaikan dengan cara yang lembut dan menyentuh hati. Dan penggunaan kata ya bunayya ni merupakan satu dipanggil tasghir, diminutif untuk memperlihatkan rasa kasih, rasa sayang bahawa kita lihat bila Allah telah menyebut perkataan ini dalam Al-Quran, penggunaan perkataan yang sedemikian ni kata al Imam Al-Biqa'i dalam tafsirnya Fakhatabahu bi yukhatab ma yukhatab bihi Ma'a izhar Wa takhanun wa syafaqah Biakuna thalika ad'a liqabulin musah Inilah dia pendekatan yang diambil si ayah Dengan mengharapkan si anak ni memberikan perhatian Maka penggunaan kata-kata yang semikian lebih mudah Untuk menyejukkan hati anak Mendekatkan dirinya Maklumlah dengan perkembangan anak-anak ni Bila sampai satu masa Kadang-kadang kawan-kawan menjadi Satu unsur yang lebih penting daripada keluarga dalam hidupnya Perhatikan anak-anak kita yang masuk ke asrama sebagai contohnya mula memasuki umur seperti dipanggil sebagai akil balik maka pendekatan ayah ibu perlulah mengambil kira ucapan yang paling disenangi oleh si anak ketika kita memanggilnya jadi Allah menerangkan dalam konteks saya ini bagaimana rosaknya keyakinan kaum musyrikin bahawa orang yang musyrik ini melakukan kezaliman seperti contoh yang telah kita kemukakan dan lawan kepada kezaliman ini adalah kebijaksanaan iaitu mencari siapa Tuhan apa peranan kita kepada Tuhan tanggungjawab kita dalam kehidupan dan perkara-perkara yang berkaitan dengannya jadi dapat kita lihat bagaimana sifat Allah SWT yang dinyatakan pada hujung ayat yang lalu bahawa Allah bersifat dengan ganiun hamid telah kita huraikan bagaimana sifat semikian Allah tidak melukakan kepada makhluk kepada hamba jadi hamba yang rugi adalah mereka yang melupakan tanggungjawab untuk kembali kepada Tuhan jadi ayat yang lalu menghuraikan hikmah yang dianugerahkan kepada Luqman yang intinya merupakan kesyukuran kepada Allah SWT dan ini pula cerminannya tercermin pada pengenalan si hamba terhadap Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kepadanya segala nikmat yang menyebabkan dia bersyukur itu. Jadi ini pun satu lagi cerminan kesyukuran dalam kisah Luqman ini yang ditekankan kepada kita selaku umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa diperintahkan untuk merenungi anugerah yang Allah berikan kepada Luqman dan bagaimana kaifiat dia mengingatkan orang lain terutamanya anaknya kat sini. Jadi dalam konteks mempersekutukan Allah Subhanahu Wa Taala ni sama ada dengan satu yang jelas ataupun satu yang tersembunyi. Luqman yang telah kita bahaskan sebelum ni yang merupakan soalan tokoh yang dipersisihkan identitinya orang Arab dahulu kala mengenal ada dua tokoh yang bernama Luqman pertama dia panggil Luqman bin Ad ini tokoh ni merupakan orang mereka agungkan kerana kewibawaannya kepimpinannya ilmu fasihnya dia dan kepandaiannya ini tokoh Luqman bin Ad ini dia juga kerap menjadi satu masal perumpamaan dan tokoh yang kedua yang dimaksudkan kat sini Luqman Al-Hakim yang terkenal dengan kebiasaan dan bagaimana dibawa membawa juga tafsilan berkaitan dengan kebiasaanan. Ada seorang pada zaman Nabi SAW yang Suhaid bin As-Samit satu hari dia datang ke Mekah. Dia ini merupakan seorang yang cukup dihormati di kalangan masyarakatnya. Rasulullah SAW mengajak Suhaid bin As-Samit ini untuk masuk Islam. Suhaid ini berkata kepada Rasulullah, mungkin apa yang ada padamu itu sama dengan apa yang ada padaku. Maka Nabi SAW berkata kepadanya, ada apa dengan kau, wahai Suhaid? Cuba kau ceritakan kepada aku apa yang kau miliki, yang kau claim kau dakwa sama dengan yang aku bawa daripada Allah Taala ini, wahyu daripada ini. Jawapan Said bin As-Samit ni pemimpin yang terkenal di kalangan bangsanya ketika datang melakukan ibadah haji ke Mekah ni. Dia berkata kepada Rasulullah, wahai Muhammad, aku mendapat kumpulan hikmah Luqman. Maka Nabi pun bersabda kepada dia, tunjukkan kepada aku. Said pun menunjukkan lembaran-lembaran mengenai hikmah-hikmah yang datang daripada Luqman al-Hakim ni. Lalu Nabi SAW menyatakan, sungguh baik perkataan itu. Tapi yang ada pada aku iaitu Al-Quran yang diturunkan Allah kepada aku ini menjadi petunjuk dan cahaya lebih baik daripada apa yang ada padamu. Antara hikmah Luqman ni, sengajalah saya bawakan kepada tuan-tuan tafsir Nazm Dura contohnya Al-Imam Al-Biqai bagaimana kisah lebih lanjut tentang Luqman ni seperti disebut dalam Musnad Al-Firdaus bahawasanya daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu menceritakan bahawa Nabi bersabda aku berkata perkara yang benar sungguh Luqman bukanlah seorang nabi tapi dia seorang hamba Allah yang banyak membawa kebaikan dipanggil dhamdama maknanya umpama singa seorang yang berani kerana benar cakapnya lurus tindakannya menepati ilmu yang ada di sisinya dan pernah saya bawa kepada tuan-tuan dari beliau ini pernah menjadi sebagai qadhi sehingga datangnya Nabi Daud dan Allah beri kenabian dan kepimpinan kepada Nabi Daud lalu Luqman telah menyerahkan semua tanggungjawab itu kepada Nabi Daud Allah Alam ni kisah Isra cukup banyak menceritakan tentang beliau jadi balik kepada seperti disebut dalam Musnad Firdaus ini, bahawasanya Luqman ni sebagai sebagai Dhamdhama Dhamdhama ni kalau sebut dalam kamus contohnya kita lihat dalam Islam Arab dia menunjuk kepada Asad Jari maknanya berani berani kerana benar karakter kualiti yang ada ni Luqman banyak merenung dan keyakinannya berdiri teguh dia ni mencintai Allah SWT Ahab Allah Fa'ahabah dia cinta kepada Allah Allah memb balas cintanya dan menganugerahkan untuknya hikmah. Setelah itu Luqman ni tidur pada waktu siang, tiba-tiba dia mendengar satu suara memanggil. Hai Luqman, mahukan kau dijadikan Allah sebagai khalifah yang melintah di bumi? Luqman menjawab, kalau Tuhanku beri kepada ku pilihan, maka aku milih afiah, bukannya bala. Bala ni maknanya ujian. Walana beluannakum bishai'i min khawfi wal ju'i wa naqsim min na al-muali wal anfusi wal thamarat. Maknanya ibtilak ni ujian maknanya. Luqman memilih afiah, iaitu kebebasan daripada ujian. Tapi kalau itu merupakan ketetapannya, aku menerimanya wahai Tuhan. Tuhan aku patuh Kerana aku tahu Kalau itu ketapan Allah bagiku Pastilah dia melindungi Dan pasti dia membantuku Para malaikat yang tidak dilihat Luqman ni bertanya Mengapakah demikian? Luqman menjawab Kerana pemerintah ataupun penguasa Adalah kerudukan yang paling sukar Dan paling keruh Akhidaruha Mana kudratun bilkaf Bukannya bilkaf Al-Mu'ajam macam al ini Kali sebut perkataan kudrah ni Maksudnya satu perkara yang mengundang Kekeruhan, kebencian Dan tuan orang Ini kata-kata Luqman berkaitan dengan kepimpinan Kalau tidak diuruskan dengan betul betul kezaliman akan menyelubunginya daripada segenap penyuruh kata Luqman kalau seorang itu adil sepatutnya dia selamat tapi kalau dia tersilap maka kesilapan itu pasti akan menjauhkannya daripada syurga Allah SWT jadi seorang yang hidup di dunia dalam keadaan hina pada pandangan manusia itu lebih selamat daripada seorang yang hidup dalam keadaan mulia dalam pandangan mereka kerana kemuliaan yang manusia nobatkan itu belum tentu kemuliaan di sisi Allah Luqman berkata lagi kalaulah seseorang itu memilih dunia dengan mengabaikan akhirat dia pasti akan dirayu oleh dunia dan dijerumuskan oleh dunia dan dia tidak tidak memperoleh apa pun di akhirat walaisalahu minal akhirati nasib dia tidak akan dapat apa pun untuk akhiratnya cerita tentang hikmah luqman ni disebut dalam nazmud durar oleh al-imam al bikai sengaja saya bawakan kepada tuan-tuan mendengar kata-katanya itu malaikat sangat kagum pernah kita bincangkan dahulu surah yusuf apakah malaikat lebih tinggi duduknya berbanding dengan nabi-nabi Allah berbanding dengan wali-wali Allah kita telah bincangkan dahulu kemudian kagumnya malaikat mendengar penjelasan oleh luqmanul hakim ini ni luqman yang kedua bukan luqman bin ad yang kita cerita tadi jadi luqman tidur lagi bila dia bangun dapatrti jiwanya telah pun dipenuhi fitnah maka jiwanya telah pun dipenuhi dengan hikmah fa'uti alhikmata fantaba yatakallamu biha dan maksud al-dawus di sini mengatakan bahawa sesudah itu luqman pun tertidur fa'ajabatil malaikatu min husni mantiqihi fanama naumatan fa'utiya alhikmata fantaba yatakallamu biha maka luqman pun tertidur bila dia bangun Allah telah menjadikan jiwanya dipenuhi dengan hikmah dan semua ucapannya adalah hikmah Ini yang sebut. Musa Ada banyak lagi lah kata-kata Luqman ni yang menarik. Antaranya kata Luqman la mala kasihatin wa la na'ima nafsi. Tak adalah harta lebih bernilai daripada kesihatan dan tiada nikmat lebih besar daripada jiwa yang baik. Dan beliau juga berkata darbul walid li waladihi kasama'i Perumpamaan seorang bapa kepada anaknya lah seumpama langit untuk anaknya menurunkan hujan. Bukan langit menurunkan air kepada pokok supaya subur. Begitu juga ayah sepatutnya menaburkan bakti jasa panduan bimbingan kepada anak. Maka itulah tamsilan beliau kemukakan. Lagi bagi kata-kata beliau waqil ayun nas syar mereka bertanya kepadanya apakah manusia yang paling buruk wahai luqman jawapannya alladhi la yubali an yarahu nas musian inilah manusia yang tidak berguna kata beliau dia tak peduli orang melihatnya melakukan kejahatan jantungnya tebal telinganya dibuatkan pekak maka inilah orang yang paling buruk perangai pernah mereka mencemohnya mencela mengatakan ma aqbah wajhak Alangkah buruk rupa engkau wahai Luqman Maka jawapan beliau Ta'ibun naqsyah Awin naqasyah Apakah engkau Di sini dengan kata-kata itu Mencela bentuk cipta perkataan aku rupa paras aku ataupun yang menjadikan bentuk rupa paras aku seperti ini maka terkejutlah orang yang mengatakan demikian kepada dan saya telah terangkan kepada tuan-tuan bagaimana Luqman ni mencapai tahap kemuliaan dan dipandang sebagai insan yang unggul kerana tiga perkara silukul hadis wa amana wa tarkuhu ma ya'ni seorang yang berkata benar menunaikan amanah dan meninggalkan perkara-perkara yang tak berguna untuknya daripada awal kita bincang tentang wa nasi mayastari lahwal hadis mereka yang membeli ataupun menggadaikan prinsip untuk terlibat dengan perkara-perkara yang dibenci oleh Allah SWT maka Luqman yang ini bersambungan keserasiannya yang daripada awal surah bagi mengingatkan kita kepada prinsip kehidupan yang sejahtera di sisi Allah ni adalah mereka yang sentiasa penumpuannya adalah akhirat sentiasa apa yang dilakukan fokus yang menjaga rizal Allah SWT perkataan yang digunakan dalam ayat ke-13 ni kalau kita perhatikan wahuwa ya'idhu ya'idhu ni diambil perkataan wa'az ma'wa'idhah itu dia berkaitan dengan segala bentuk kebaikan dengan cara yang menyentuh hati ada juga yang mendefinisikannya sebagai ucapan yang mengandungi peringatan dan juga inzar iaitu ancaman penyebutan kata ini sesudah kata dia berkata tengok ayat ni wa idza qala luqman li banihi eh? wa huwa ya bunayya la tusyrik billah jadi penyebutan kata ini untuk memberikan gambaran tentang bagaimana perkataan itu Luqman sampaikan tidak membentak tidak dengan kekerasan tidak dengan paksaan dia disebut dengan penuh kasih sayang sebagaimana yang dapat kita fahami dalam panggilan mesranya kepada si anak ya bun mengenai kata al Imam Al-Biqai ini mengisyaratkan sepatutnya nasihat ini berlaku setiap waktu sebab itu dia menggunakan fi'il mudhari dan mestilah mencari soft spot dengan menggunakan perkataan-perkataan yang senang difahami dan melekat dalam hati ada pula di kalangan para ulama imami perkataan wa'adhun ini dalam kata ucapan yang mengandungi peringatan dan juga ancaman mereka pendapat bahawa kata itu mengisyaratkan bahawa anak Luqman ni seorang yang musyrik lalu si ayah yang dikunikan hikmah dia terus menerus menasihatinya mengingatinya mengingatkannya dan akhirnya si anak ni mengakui tauhid iaitu menjadi seorang muslim wallahu alam nanti saya akan ulas pendapat ni apakah ia ada buktinya ataupun ia hanya merupakan sangkaan berarti dalam baca kita tafsir pun kita perlu baca banyak sehingga kita sampai ke satu rumusan bukannya melihat dan terus kita cekut dan ambil padahal pendapat itu belum tentu sehari dengan apa yang terdapat dalam kitab kita tafsir yang lain yang lebih tepat demikianlah Sehingga bila kita banyak membaca tafsir-tafsir supaya kita dapat buat satu rumusan kawasan yang mudah-mudahan dekat dengan tempat jika tidak tepat sepenuhnya insyaallah saya akan bawakan pendapat ini yang kuliah akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh